Empat syarikat telekomunikasi telah memeterai perjanjian untuk memiliki 65% pegangan ekuiti dalam dagangan Nasional Berhad DNB. Manakala kerajaan pula akan mengekalkan pegangan saham 35% ekuiti dalam DNB termasuk saham khas. Perjanjian tersebut bakal membantu mempercepatkan penggunaan teknologi 5G dalam kalangan pengguna akhir. Jadi empat menjadi pemegang saham kepada penyedia prasarana bersama empat apa ni DNB, sementara enam ataupun kesemua syarikat yang mempunyai network akan memulakan roll out perkhidmatan bawah 5G. Menurut Tan Sri Anwar Musa, penyertaan syarikat telekomunikasi bersama kerajaan melambangkan kerjasama erat institusi awam dan swasta demi rakyat dan negara. Kunci utama kepada pertumbuhan ekonomi digital negara. Sebab itu saya meminta supaya semua syarikat yang menawarkan perkhidmatan, iaitu 6 syarikat selain daripada YTL, DG, Celcom dan TM, adalah juga Maxis dan U-Mobile, kesemua sekali diberi peluang untuk menawarkan perkhidmatan retail mereka, dan kita harap mereka akan turut memberikan tumpuan kepada soal aplikasi, terutama sekali di sektor industri, sektor perniagaan, sektor industri yang melibatkan bidang logistik, oil and gas, pertanian, medical dan sebagainya, dengan menggunakan kemudahan teknologi 5G. Itu yang sebenarnya yang akan menyuarakan pertumbuhan ekonomi negara. Beliau juga yakin rangkaian 5G berada di landasan yang baik untuk mencapai sasaran liputan hampir 40% kawasan berpenduduk pada akhir tahun ini. Seterusnya memenuhi sasaran 70% pada tahun 2023 sebagaimana yang telah dirujuk dalam pengumuman bajet 2023.